Baik, saudara nasional tujuh kami teruskan dengan lintas langsung dari Sarawak bersama Norsila Talaha di Kuching. Silakan. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Projek pembinaan empangan hidroelektrik baram di Miri ditangguh Mengumumkan perkara tersebut Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satin berkata langkah ini diambil berikutan pembantahan daripada penduduk Baram untuk membangunkan empangan yang mampu menghasilkan 1200 watt tenaga elektrik itu Berucap pada perasmian semutan hari pimatan awam di Kuching semalam Tan Sri Adenan menambah bahawa kerajaan sebaliknya akan meneruskan pembinaan pangan balik di Kapit memandangkan sokongan positif terhadap projek yang diterima dalam kalangan penduduk setempat dalam perkembangan lain, Ketua Menteri turut mengumumkan kerajaan negeri membenarkan urusan rasmi dilakukan dalam bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia. Jelasnya ini membuktikan pendirian tegas beliau untuk meningkatkan kualiti penggunaan bahasa Inggeris dalam kalangan rakyat Sarawak. Seramai 7,000 penjawat awam hadir pada pimpunan Hari Pimatan Awam tersebut. Pembangunan dalam bidang pendidikan ketika ini seharusnya menjadi perangsang kepada pelajar untuk maju dan cemerlang dalam pelajaran ia juga sepatutnya menjadi motivasi kepada ibu bapa dalam fokus pada keperluan memberi pendidikan sempurna kepada anak mereka Demikian menurut timbalan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Alfred Jabu semasa berucap pada Majlis Anugerah Pelajar Cemberlang SMK Datuk Patinggi Kedit di Betong. Katanya pada tahun 1950-an, bilangan institusi pendidikan seperti sekolah rendah dan menengah sangat sedikit dan terletak jauh dari kampung dan rumah-rumah panjang. Bagaimanapun, selari dengan perubahan, pembangunan fizikal bilangan sekolah ketika ini jauh telah bertambah dengan akses yang lebih mudah ekoran perkembangan kemudahan jalan raya dan perhubungan. Begitu juga dengan pelbagai program bantuan pendidikan ketika ini, wajar dijadikan pencetus semangat kepada pelajar serta ibu bapa. Kira-kira 100 pelajar sekolah tersebut yang cemerlang dalam akademik dan kurikulum menerima hadiah serta sijil masing-masing. Penghujung Jun 2015 yang lalu, SK Sebau di Pintu Lu telah dilanda ribut yang mengakibatkan bumbung bangunan kelas sekolah tersebut diterbangkan angin. Maka bermula daripada kejadian itu, pelajar-pelajar ditempatkan di pelbagai kemudahan sedia ada untuk dijadikan kelas tempat mereka belajar. Kesan kejadian itu sedikit sebanyak menjadi cabaran kepada seluruh warga SK Sebau. Selasa lepas detik bersejarah bagi SK Sebaoh apabila pengumuman keputusan UPSR menyaksikan tujuh orang pelajar sekolah terbabit mendapat A dalam semua mata pelajaran daripada 73 orang pelajar yang menduduki UPSR 2015 menjadikan peratus lulus iaitu 60.27% dan grade purata sekolah 2.54. Apatah lagi dengan uh, suasana... Uh, kita tidak belajar di dalam kelas yang sempurna akibat bencana uh, puting beliung yang uh, menerbangkan bumbung dan pelajar-pelajar kita ini uh, kita tempatkan uh, di mana-mana ada tempat kosong sebagai bilik derjah mereka Sekolah ini yang pada tahun lalu mencatat kedudukan sekolah prestasi ronda berjaya keluar daripada status tersebut biar berdepan cabaran hebat. Bagi pelajar yang mendapat 5A, kejayaan ini amat berharga dan sebagai titik tolak untuk meneruskan dunia pendidikan mereka. Kalau 5A saya rasa bangga dengan diri sendiri kerana dapat mendapat 5A. Semua tu pun kerana Guru-guru ni ibu bapa saya yang mengajar saya. Berharap boleh, boleh belajar dengan sungguh sungguh Sebagai ibu bapa, kejayaan anak-anak dalam keputusan UPSR sememangnya amat berharga. Malah mereka turut berterima kasih kepada guru-guru yang membimbing. Saya sungguh uh, kagum eh, dan gembira dengan pencapaian yang anak saya perolehi lah untuk UPSR tahun ini. Uh, dan saya harap uh, beliau akan meneruskan usaha. Berasa gagal. Hmm. Abang lama tahu benda apa itu kuat ya. Umur oh, itu terima gaya ya. Agak bagi guru-guru tahun 6, pencapaian pelajar yang mendapat keputusan cemerlang seperti yang telah mereka sasarkan berdasarkan kemampuan pelajar tersebut sebelum ini. Namun yang mengejutkan keputusan keseluruhan yang memperlihat peningkatan pelajar sekolah luar bandar ini. Ini adalah satu benda yang yang sangat sangat uh, menyentuh hati saya sebagai seorang guru lah. Uh, maknanya murid-murid uh, di SK Bow ini walaupun dalam keadaan yang uh, yang kekurangan dan sebagainya masih lagi boleh menghasilkan uh, keputusan yang baik. Sementara itu, Adun Kemena, Dato Dr. Steve Rundi, telah menyampaikan insentif kepada 10 orang pelajar SK Sebau ini sebagai suntikan motivasi pada majlis malam apresiasi SK Sebau di Bintulu. Dalam ucapannya, Dato Dr. Steve Rundi mengharapkan kejayaan SK Sebau itu menjadi ikutan sekolah-sekolah yang lain di daerah Sebau. Sejak penubuhannya 23 tahun lalu, Lions Nursing Home di Jalan Setutung Kucing terus komited sebagai sebuah pusat penjagaan profesional kepada warga emas atau individu yang memerlukan penjagaan. Pagi memenuhi keperluan pusat penjagaan itu, pelbagai aktiviti dianjur untuk meningkatkan dana seperti jualan makanan amal pada 29 November nanti di premis itu bermula pada pukul 8 pagi hingga 12.30 tengah hari. Pengurusinya Datin Haji Eli Suryati Haji Omar berkata pelbagai barangan dan makanan tradisional akan dijual di lebih 80 gerai termasuk masakan pansuh, kacang ma, nasi biryani, selain biskut dan kek serta pakaian terpakai. Jelas beliau program jualan makanan amal ini bagi mengumpul dana sebanyak rm ringgit untuk kegunaan pusat itu. Beliau berucap pada sidang media berkenaan program jualan makanan amal 2015 di Kuching. Program jualan makanan amal 2015 akan dirasmikan oleh penaung Lions Nursing Home, Datuk Hanifah Haji Taib Al Sri. Setakat ini, pusat itu mempunyai 70 kaki tangan dan 81 penghuni. Golongan belia diseru agar terus membangunkan diri dengan ilmu serta kemahiran agar mereka dapat memberi sumbangan kepada masyarakat dan negara. Menurut Timbalan Ketua Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Cawangan Tupong, Dr. Zaidi Suhaili, golongan belia Sarawak khususnya di kawasan Tupong perlu melengkapkan diri dengan ilmu dan kemahiran yang mencukupi sebagai persediaan menghadapi segala cabaran hidup. Tambahnya, mereka juga perlu bijak mengambil kesempatan dengan melibatkan diri dalam program-program pembangunan belia yang banyak dianjurkan oleh kerajaan. Dr. Zaidi juga memberitahu bahawa golongan belia juga harus aktif dalam kegiatan berasaskan kemasyarakatan dan kesukaralaan agar mereka dapat menjadi penyumbang kepada masyarakat di peringkat akar umbi. Beliau berucap mewakili Menteri di Pejabat Ketua Menteri Datuk Daud Abdul Rahman ketika perasmian majlis penutupan program transformasi belia Kawan Kusayang Keluarga Kukenang Anjuran Bersama Kementerian Pembangunan Sosial Sarawak dan Jabatan Belia dan Sukan Negeri Sarawak yang berlangsung di Pusat Hidupan Liar Matang, Kuching. Seramai 57 peserta dari kawasan Tupong terlibat dalam program tiga hari itu bertujuan untuk memberi motivasi dan kesedaran terhadap nilai kasih sayang serta semangat kemasyarakatan. Seterusnya kita balik ke segmen agenda hari ini. Baik antara liputan acara dalam agenda hari ini Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satim akan melancarkan pelancaran projek loji kuasa biomas Mukah yang merupakan loji kuasa tenaga biomas yang pertama di Sarawak dan Majlis penyampaian Warta Rizab Komunal Brunei Putra di Kingwood Resort Mukah pada pukul 10.30 pagi. Sementara itu Menteri Perumahan dan Menteri Pelancongan Datuk Amar Abang Johari Tun Abang Haji Openg akan mewakili Ketua Menteri Sarawak merasmikan seminar ke arah bandar dan bandar yang bersemangat dan bertenaga dari segi sosial dan budaya Zon Selatan di Hotel Four Point by Sheraton Kuching pada pukul 11 pagi. Manakala, Menteri Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komiti Dato' Amal Douglas Ungambas akan merasmikan program Bicara Santai Peladang kali keempat di Dewan Asajai Hotel Green Margarita Kuching pada pukul 1.45 tengah hari. Turut mendapat liputan, Menteri Kebajikan Wanita dan Pembangunan Keluarga Datuk Fatimah Abdullah akan menyempurnakan Majlis Anugerah Cemerlang SMK Tonghua Hua Maradong Sarike pada pukul 9 pagi. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Peri bersama Fiona.